Seperti yang kita jangka, yang saya jangka semalam, maka parti kerajaan eh, PHBN ni menang dalam PRK Air Kuning ni. Ialah sebabnya mereka ada advantage kelebihan dari segi sumber, eh, kewangan dan sebagainya lah eh, di situ. Biasanya PRK ni memang memberi kelebihan kepada parti kerajaan lah. Eh. Dan eh, seperti yang kita jangka juga, kadar keluar mengundi Uh, di situ adalah uh, 60%, 59% eh? semalam saya tengok uh, Actually lagi a bit rendah daripada kita jangka Kita jangka 60% ke 70%, semalam 59% ke 60% eh? uh, Maksudnya apa? Di situ ada 31,000 pengundi Dan daripada 31,000 pengundi itu yang keluar dalam 18,000 tuan-tuan eh? uh, PHBN uh, dapat 11,000 dan uh, PAS Perikatan Nasional dapat RM6,000 Dan uh, PSM uh, dapat RM1,000 So total lebih kurang RM18,000 uh, Saya nak ulas satu benda Iaitu undi orang Melayu ni pergi mana eh? uh, Sebab dekat situ calon uh, calonnya adalah calon Melayu lawan calon Melayu eh? uh, Dan saya dengar Ustaz lawan Ustaz eh? So orang Melayu ni mengundi siapa dekat situ So kalau kita lihat Ya kita selaraskan kadar pengun, keluar mundi ni mengikut kaum uh, Di 59% maka katakan uh, uh, apa Di situ selaraskan untuk semua kaum lah, eh. Daripada 18,000 itu Jumlah orang Melayu yang keluar mengundi adalah 10,000 10,000 orang Melayu telah keluar mengundi di Air Kuning semalam So 10,000 ni pergi mana? Kita tengok PAS dapat 6,000 undi So kata-kata pengundi atau orang-orang yang undi PAS ni saya ingat hampir semua ialah orang Melayu Islam lah eh. Uh, saya tak rasa ada ramai orang bukan Melayu yang undi PAS atau Perikatan Nasional di situ Adalah eh, bukan tak ada tapi kalau ada pun segelintir lah Tapi kita boleh kata hampir semua lah yang 6,000 ni adalah orang Melayu Islam So kalau 6,000 yang undi yang PAS dapat ni adalah daripada undi Melayu Maka RM10,000 pengundi Melayu yang keluar So maksudnya PHBN dapat RM4,000 uh, Undi Melayu Tapi semalam mereka dapat total undi RM11,000 So mana datang lagi RM7,000 Ah ha, RM7,000 inilah adalah datang daripada PHDAP lah eh? So saya tak rasa mereka boleh nafi Yang kemenangan mereka, kemenangan mereka semalam PHBN punya kemenangan ni adalah disumbang besar Oleh penyokong-penyokong DAP So mereka menang sebab 7000 penyokong DAP menyokong mereka. Mereka cuma dapat 4000 undi Melayu. So, apakah uh, conclusion ataupun ke, uh, kesimpulan yang kita boleh dapat dari ini Kalau kita tengok dalam PRU yang lepas eh, uh, masa arwah YB Isam Isam bertanding di situ, uh, beliau arwah telah dapat 9000 undi dan kata-kata undi yang Diberi kepada Barisan Nasional, UMNO pada ketika itu, UMNO lawan DAP pada ketika itu adalah 9000. Dan 9,000 ni adalah orang-orang Melayu lah Undi-undi Melayu di situ So dulu mereka dapat 9,000 undi Melayu kat situ uh, Sekarang jumlah undi Melayu yang mereka dapat cuma 4,000 So hampir lebih Bukan hampir separuh Lebih daripada separuh daripada undi Melayu Mereka telah hilang 5,000 <laughs> daripada 9,000 uh, Undi Melayu telah hilang So sebab itu saya kata Dulu orang situ orang Amno original kat so 9000. Uh, undi Amno tapi bila Amno dah jadi Amda mantap maka lebih daripada separuh 5000 orang-orang Melayu tu sama ada undi orang lain atau mereka tidak keluar mengundi ya. 5000 Amno hilang dekat situ. Of course DAP top up 7000 so mereka menang 11000 uh, 11, uh ribu undi dengan majoriti 5000 semalam ya. Uh, sebab itu Uh, sebelum ini Menteri Besar Perak target eh, uh, 18,000 Kenapa dia target 18,000 eh? Uh, sebabnya kerana Dia assume yang dia boleh ya uh, Pada saya, saya nampak Dia assume yang dia boleh dapat balik 9,000 eh. Uh, pengundi Melayu Yang dia dapat masa PRU dulu Top up dengan uh, 6,000, 7,000 Uh, daripada pengundi DAP ni dapat dalam 16000 lepas tu tarik lagi pengundi Perikatan Nasional Bangkali gali 2000 uh, itu yang dia target 18000 tapi sebaliknya berlaku iaitu pengundi dia sendiri eh, lebih daripada separuh 5000 tu sama ada tak keluar mengundi undi Melayu ni atau tak undi dia semula so nasib baik pada dia DAP top up 7000 dapatlah 11000 so jauh daripada target dia 18 sudah dapat 11 Sebabnya dia tak mencapai target 18 Cuma dapat 11000 Sebabnya 5000 pengundi asal dia Yang nori ni tak undi dia Mana kali ni Sama ada tak keluar mengundi Ataupun uh, undi orang lain Ini adalah satu yang significant eh. uh, Apa implikasinya kepada uh, Kedudukan kursi-kursi ni Menjelang PRU akan datang Nanti saya ulas dalam video-video uh, uh, lain lah eh, Dalam macam mana mereka nak bagi kursi Satu lagi implikasi adalah begini eh. Uh, iaitu jika undi Melayu pecah macam semalam eh, 4000 6000 maka uh, PH akan berkuasa Anwar Ibrahim akan berkuasa pada PRU16 kalau keadaan sama berlaku uh, di air kuning ini berlaku masa PRU16 iaitu PH berjaya menggunakan amdak mantap untuk memecahkan undi Melayu uh, maka Anwar dengan DAP akan berkuasa dan membentuk kerajaan eh. uh, So DAP akan menjadi parti terbesar semula di dalam kerajaan parti terbesar dalam parlimen ialah PAS ada 42 kursi tapi PAS bukan kerajaan DAP dalam kerajaan so kerajaan yang berkuasa so parti terbesar dalam kerajaan adalah DAP dengan 40 kursi so mereka effectively walaupun Perdana Menterinya daripada PKR tapi efektifnya akaun B dalam kerajaan itu Uh, dan ahli parlimen yang paling ramai di situ dikuasai oleh DAP. So kalau undi Melayu pecah, maka DAP lah akan uh, berkuasa. Eh. Saya tak nampak macam mana politik Melayu ni boleh menjadi dominan semula. Uh, kalau ini berlaku dalam PRU16 atau seterusnya iaitu undi Melayu pecah, uh, DAP akan uh, yang menjadi dominan. Bukannya uh, politik Melayu yang akan menjadi dominan. So effectively, DAP Uh, Berjaya lah dengan strategi mereka ya eh, menggunakan satu parti-parti Melayu untuk pecahkan undi Melayu. So, itibanya adalah apa? Itibanya adalah kalau kita nak uh, kembalikan uh, kekuatan politik Melayu, kita kena satu padukan orang Melayu dan undi Melayu tidak boleh pecah. Eh? Kalau kita lihat undi orang bukan Melayu dia tak pecah. Eh? Uh, bukan Melayu ataupun uh, Uh, yang bukan Melayu, pengundi bukan Melayu di Semenanjung ini tak salah saya ada lebih kurang berapa 30 lebih persen eh. Uh, 35-40% macam itu Tapi undi mereka tidak pecah So solid Tapi kita pula 60% persen, Tapi berpecah macam semalam So kita yang pecah-pecah walaupun majoriti uh, Tidak boleh melawan minoriti yang tidak pecah So kita tak boleh berpecah lah undi ni Selagi ada pihak-pihak yang menggunakan uh, pihak yang lain ataupun parti-parti politik untuk memecahkan undi orang Melayu selagi itu parti politik ataupun uh, dominasi politik di Malaysia ini uh, susah untuk kita kembalikan kepada kuasa politik uh, macam dulu dah orang-orang eh, Melayu kesimbangan politik kalau uh, majoriti, politik majoriti ini Uh, tidak ada atau lemah tuan-tuan eh so itu yang berlaku ketidakseimbangan macam saya cakap semalam kenapa saya cakap pasal benda ini uh, sebab politik uh, berkenaan dengan uh, isu-isu identiti ni juga eh bukan uh, pasal perkauman ini adalah kerana ia adalah untuk keseimbangan sebab kalau majoriti itu tidak seimbang uh, maka keadaan ekonomi keadaan sosial juga tidak seimbang so negara kita Uh, susah untuk bergerak ke depan dan maju. So yang majoriti ini kena seimbang uh, dan tidak boleh berpecah untuk kita majukan negara, untuk kita kembangkan ekonomi. Kalau majoriti itu tidak stabil, maka keadaan ekonomi pun tak stabil. Sebab itu benda ini uh, penting. Ya, tuan -tuan. So next election, jangan pecah undi orang Melayu. Kita orang kita orang Melayu eh? Uh, jangan berpecah belah lah. Kita kena bersatu padu Terutama dengan undi kita Kalau siapa-siapa parti politik Bagi gula-gula ambil Itu tanggungjawab mereka lah ha, Kita bolehkan discuss about the ethics of uh, Gifting masa pilihan raya ni later eh. Sama ada legal atau tidak ha, Tetapi kalau mereka bagi tu Tuan-tuan nak ambil, tuan-tuan nak ambil Tapi undi Fikir betul-betul eh. ha, Tidak semestinya Kita ambil gift daripada mereka ke dan sebagainya Kalau ada mereka bagi gift lah eh. ha, Tapi Undi itu adalah untuk masa depan kita dan untuk uh, kelangsungan politik negara kita. Keseimbangan. imbangan. Eh. Terima kasih. Tuan.